Daunnya warna kuning. Mimi. Ya. Lagu Mimi. Oh. Alung nak live lagi ke macam mana? Eh tak. Saya dah ujung-ujung dah ni. Dah ujung-ujung. Sekejap lagi saya lepak luar jap 5 minit lepas tu saya terus off lah. Oh ya, dia nak sahur dia ni kan. Itulah. Kak Nat dia pun thank you so much lah Kak Nat, okay. Kak Nat, terima kasih banyak-banyak belanja kita orang lagu. Guys, manis-manis guys. Terakhir guys, sebelum Kak Nat turun, saya pun dah nak tukar-tukar baju dah ni. Dah limas lah. Dah panas. Mm-hmm. Ya, hari ni panas. Terima kasih. Terima kasih semua yang berkongsi rezeki dengan Nat hari ni. Semoga anda dimurahkan rezeki juga. Amin. Along pun. Hafiz Along pun. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih. Thank you semua. Yalah, Kak Nat. Kita nak turun dah. Okay, bye. Okay. Terima kasih. Thank you so much, Kak Nat. Nanti senang-senang lagi. Singgah-singgah lah. Nanti. Boleh. Kita nyanyi-nyanyi. Bye. Alright. Kita belajar lagu galau-galau je dulu. Boleh. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, itu dia. Sangat sporting Kak Nat dia, ya. Sangat sporting. Orang dia memang sangat-sangat sporting. So you guys boleh lah follow-follow Kak Nat kan. Sambil-sambil nanti misalnya kalau Afi tengah sibuk, tengah kerja kan, kau singgah lah dekat room Kak Nat, dengar-dengar dia nyanyi kan. Komen-komen semua, support dia sikit. Syah, Shots his finger. Nak PUBG ke? Nak PUBG ke? Alah Kak Nat tak baca. Awak tadi dia suruh awak pergi DM dia kan? Awak DM lah dia. Mana tahu tiba-tiba ada jodoh dengan adik dia kan? Kan? Jangan lupakan saya pula. Kan? Nanti. Tu dia masuk tu. Boy Chrome. Kena masnah nak DM masnah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik orang mana? Kat Singapura ke? Hello Kak Hafiz, hello Kak Gajah Rajut. Hello. Alhamdulillah sihat. Kat Singapura tu bestnya. Bila nak ajak saya pergi berniaga kat Singapura ni, baik nak. Saya punya apa ni? Semangat berniaga ni dah naik ni. Ha, macam tu. Sebulan kan birthday kat sana kan, tak salah saya. Oh, kena cepat. Oh, dah nak habis dah, dah nak raya dah. Baik nak. Maxi lambat lah pula. Raya je dia okay. Nanti save PM. Save PM. Saya keluarkan produk dulu. Nanti save PM abang. Saya nak ingat nak jual makanan lah. Raya disambut dengan gembira. Minta maaf duit sepotong. Baik, saya perkenalkan dengan Cik Lan. Okay, baik. Looking good for today. Yeah, I'm just finish my work today and I'm going back again and doing a streaming for a while. And yeah, you know, like yesterday all my troubles is a far away. Oh, that song, sorry. I'm gonna go smoke. Lirikan matamu yang manja.
nak terkincing pula dah. Saya nak terkincing lah guys, nak terkincing. Kenapa bau? Wangi sangat. Apa ni? Wanginya. Bau bunga kasturi. Dah hilang lah. Ah. Eh, bahaya tegur. Apa tegur je. Ada yang lewat tu pula. Wangi sangat bau dia. Tentang dia suka kat Hafiz kot sebab dia pakai baju Melayu. Tiba! Kalau di tempat kubah bau gitu enggak boleh tegur bang, takut kepohonan. Kepohonan apa tu? Kepohonan gimana kan? Maksudnya apa? Lagi cari angin tu. Wangi-wangi bau dia. Tapi sekali lalu je sesak. Stop lah, saya di rumah sendiri ni. Nakak. Bulan-bulan Ramadan ni. Kita fikir yang baik-baik je. Okay. Mungkin malaikat turun jaga rumah Hafiz ke? Ah, macam tu lah. Okay. Fikir yang baik-baik je. Fikir yang elok-elok. Abdul host nampak lewat je. Dia lalu je. Mungkin tengok. Eh, budak ni tak nak tukar-tukar baju lagi. Oh, gantengnya. Ui, ui. Ih, ganteng tu. Bukan senang nak tengok Hafiz pakai full set baju Melayu ni. Dah macam raya dah pergi rasa ni. Dah tengok Hafiz pakai baju lawa-lawa tu. Bagi wishlist sekali tau. Macam mana dia macam tu. Sekejap saya letak balik. Eh, tak payahlah. Dah pecah telur dah ni. Aduh, nak terkencing lah guys. Aduh, time-time ni lah nak kencing lah, nak tu lah, nak inilah. Kan? Bos lagi pada jalan-jalan ke China 4 hari. Ui, best lah kak. Banyak shock oh kak. Eh tapi buka kan. Ha, malah je saya nak cerita kak. Hantu China ada tau. Hehehehe. Hai, kat semua. Bisnes nak tipis lah guys, sumpah dah tak tahan ni. Saya ni susah pakai baju Melayu lah guys. Handsome kan? Ya Allah. Dah lah. Camila Lin. I'm handsome or not? I'm so handsome or not? Can I be a supermodel? I see. Oh, kejap, kejap, kejap. Sampai cakap no ni saya mute jap. Stretch kan? Stretch pada strip. Yes. Oh my god, thank you so much.
Wait, wait guys eh. I need to get a... Eh Allah, jap Hafiz tengok bateri Hafiz dulu. Dia macam lag-lag. Minta ma... Ay. Allah, tertendang kuih raya. Astagfirullahaladzim. Tadi Hafiz beli kuih raya guys. Nak try tak? Kalau saya bawa pergi rumah mama tu, memang mama suka benda tu. Saya beli kuih raya tadi. Maklumlah rumah bujang kan, manalah nak ada nak buat kuih raya, semua beli je lah kak. I'm buying this cookies. So we got a chocolate malt cookie, malt cookie, crunchy cornflakes cookie and confetti butter cookies. I want to try this one lah. Sekejap, saya nak pipis dulu sebelum tu. Wait a minute ya. Wait a minute ya. Wait a minute. I need to go to toilet first because... You wait here. You wait here and I play the song first. Oh my god, I cannot tahan tahan. I cannot tahan-tahan dah ni because I want to kencing. Yeah, I forget my queen again. You know guys. Hello, I Adam Jomel. Guys, saya tak tahulah benda ni mahal ke murah. Sebab saya beli kuih raya ni tadi, harga dia RM50. So saya dah dapat 3 bagang, 3 kuih. Saya tak tahulah mahal ke murah, RM50 dapat 3. What do you think? Murah ya? Dia kecil je, dia tak besar pun. Dia cakap konflik butter cookies ni paling sedap. Tapi dia sikit je, rasa dalam dia 10 pieces kot. I think lah, 10 crunchy complex and then chocolate malt. So let me try and this one. Kalau saya makan sekarang tak vibe raya lah kan, tapi tak apalah, kita dah vibe raya awal lah. Kami jangan buang. Dia masuk.
Oh, sedap lah. Rasa esen vanila dia. Baking powder. Eh, baking powder. Baking soda dia. Ayo, ini kat level 5. Ini saya. Sumpah sedap gila ni. Saya rasa mama pernah buat apa ni. Nanti juga habis malam ni. Bukan kompleks lah. Confetti butter cookies. Sedap, sumpah sedap. Sebelum ini kita nak makan raya nanti tak ada raya, tak ada kuih. Saya kalau mama saya buat kuih kan, saya lah orang pertama yang suka terai. Simpan dulu. Kita try yang tu pak. Mangat nak beli lagi. Alah rindu. Alah. Ada rasa butter. Rasa butter dik. Kita try rasa. Kita ada tiga tadi. Tadi saya rasa confetti. Kita cuba rasa yang ni pula. Chocolate mall. Eh, kena crunchy. Crunchy cornflake cookies. Crunchy cornflake cookies ke? Crunchy cornflake cookies ke ni? This one or this one? Crunchy cornflake cookies or chocolate malt cookies? Which one is this? Both crunchy. Okay, let's go. We try crunchy. Sampai raya. You don't mah. Afi rasa tak sampai raya ni. Afi suka tu makan kuih raya. Siapa yang dia buat lebih-lebih tu kirimlah kat Api sikit. Api ni bujang kak. Api tak nak beli. Api tak nak beli. Api nak makan yang orang buat. Yang siapa-siapa buat tu kan. Cuba kirim satu. Tak apa, Api beli tak apalah. Masa Api tak nak beli dekat ni, dekat pasar malam ke, dekat bazar ke, tak nak. Saya nak rasa makan yang akak-akak saya buat. Saya beli. Berapa satu kotak? Satu bekas berapa jual? Bismillahirrahmanirrahim. Crunchy cornflake cookies. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak nak, bukan cakap ke awak. Saya bukan cakap ke awak. Yang perasan ni. Ni biasa. Ini biasa. Macam kuih raya maznah. Try coklat.
Malt cookie. Dan macam buat review pula Hafiz eh. Kalau Hafiz review ni dia kena bayar saya ni. Kan? Satu bekas ni jual saya RM50. Kalau saya review satu bekas ni RM1,000. Bismillahirrahmanirrahim. Dia macam Famous Amos tapi dia tak manis. Ada coklat chip kat dalam dia. Ada coklat chip. Ada coklat kat atas ni. Rp8.10. Yang crunchy tu Rp7.10. Yang confetti butter tu Rp9.10. Confetti tu sedap. You have favorite? This one. This one, let me show you. This one is favorite. I have three choice here. The confetti butter cookies is very nice for me. Very, very, very nice. I love this. I can feel the ingredient. What's the ingredient have? That's all for my review today. This is not paid review. This is review seikhlas hati. Okay. Alhamdulillah. And then we have a cookie RM20. Saya beli dekat kedai makan. Tapi kalau cookies yang saya rasa macam sedap lah, Amos lah. Kalau cookies lah Amos. Ini dicampur dengan Milo. So cookies dia ada rasa Milo sikit. Coklat dengan Milo dia campur ni. Wangi yang putih tu sedap. Betul. Kak Ina tahu ke? Kak Ina bikin cookies ke? Kirim kat Hafiz satu pak. Jualan Hafiz beli eh? Bergembira bersama menikmati hari raya. Minta mar kui separdo. Saya mau makan kerana perut kosong. Ah.
Sampai ke Malaysia saya harap dalam bentuk kuih raya. Jom sahur di Indo flat pertama. Allahuakbar. Oh, dah ada flat jam 2 pagi ke? Sahur di Indo berbuka di Malaysia. Terbalik pula kan? Jam 5. Jam 5 tu dah bukan sahur dah mah. Yang tu jadi sahurnya breakfast tu. Jam 5 terbang, jam 7 sampai, itu dah breakfast mah. Breaky dah tu mah. Breakfast dah tu mah. Sahur on the air atau flight. Gak jadi puasa jadi raya. Jadinya baju Melayu beli mana, nak butang je. Ini era lah. Baju tau lepas ni. Baju tau lepas lah kat rumah. Saya tak beli lagi baju raya. Minggu depan kot saya beli. Hari Senin, taklah Senin ke Selasa kot. Saya memang suka beli ujung-ujung. Jom lah nak pergi baju raya, jom. Dah lantar. Jom. Azuma nak kuih raya maznah ke tak? Ah, tu. Azuma, tadi si maznah tu menggatal. Barulah dia. Diri je maznah. Tengah jujur. Terima kasih tap-tap screen. Terima kasih singgah. Sebenarnya kan live saya ni ramai tau orang keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Alun, tengok ni, mereka dua. Jangan dia. Nanti dia okey lah tu. Dia selalu perkenalan cinta tu, dia bermula dengan gaduh kat sini. Orang cakap jangan gaduh-gaduh. Nanti kahwin. Biarkan dia. Kita borak-borak.